السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ درسنا بقراءة أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. يلا نقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. في سموم وحميم. في سموم وحميم. وظل من يحموم. وظل من يحموم. لا بارد ولا كريم. لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. وكانوا يصرون على الحنث العظيم. وكانوا يصرون على الحنث العظيم. وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما. وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما. أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. وكانوا عطف kepada وكانوا يصروا عطف kepada إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. وكانوا dan adalah keadaan mereka dulu. Satu ketiga dulu. Sekarang lah. Sebab tu kita sebut sewaktu itu di akhirat, apa yang kita lalui sekarang ini, apa yang kita berada sekarang ini, semua berlaku sekarang ini, kanu, semuanya menjadi lipatan sejarah sahaja. Wa kanu, dan adalah keadaan mereka dulu. Kanu apa? Fi'lin madin naqisun. Wa kanu, dan adalah keadaan mereka dulu. Bila dulu? Kita sekarang. Sebab apa? Semuanya hanya menjadi cebisan singkat sejarah kehidupan manusia. Apa yang berlaku di dunia hari ini, satu ketiga nanti akan datang nanti, hanyalah menjadi sejarah singkat cebisan kehidupan manusia daripada Nabi Adam sampai kiamat. Sebab tu ma masalud dunya
fil akhirati illa kamathali an yaj'ala ahadukum isba'uhu fil yammi falyanzur madza yarji'. Tidaklah kehidupan di dunia dibandingkan kehidupan di akhirat, melainkan perumpamaan, diumpamakan, dikiaskan, digambarkan. Seseorang kamu mencelupkan jarinya di mana? Di lautan. Pergi tengah lautan. Nah, masuk air di laut, angkat. Masuk jari di laut, angkat. Berapa titik? 3 titik, 4 titik, 5 titik. Itulah titisan-titisan kehidupan di dunia dibandingkan di akhirat. Lautan akhirat. Itu perbandingan. Okey. Wa kanu adalah satu ketika dulu. Okey, mereka ni apa? Dengan penuh keangkuhan. Wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'utsun. Dan adalah satu ketika dulu kanu yaqulun, mereka berkata, a idza mitna, apabila kami mati, wa kunna turaban, kami telah menjadi tanah, wa idhaman, tulang-tulang yang hancur, adakah kami akan dibangkitkan? Adakah kami dibangkitkan? Makna golongan ini etis, tak percaya kepada hari kebangkitan, tak percaya pada hari dibangkitkan. Golongan inilah sekarang kuasai dunia. Golongan inilah yang kuasai dunia. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. وقالوا, mereka berkata, ما هي إلا حياتنا الدنيا, tidaklah kehidupan ini melainkan kehidupan dunia semata-mata. Namutu wa nahya, Allah cerita golongan ini, kami mati dan kami hidup. Wa ma yuhlikuna illa dah, kami tidak dihancurkan melainkan oleh peredaran masa. Sebab tu kata mereka, innama hiya arhamun tadfa wa ardun tabla. Ia hanyalah sekadar rahim yang melemparkan manusia kehidupan dunia, dan bumi yang menelan untuk kehidupanku, untuk kematian. Ma ini hiya illa arhamun tadfa, ia adalah rahim yang melemparkan manusia ke dunia. Wa ardun tablaq, bumi menelannya. Hidup mati. Mereka tak percaya kepada, tak yakin tentang kehidupan akhirat. Wa kanu yaqulu, sebab Allah sebut wa daraba lana masalan wa nasiya khalqah. Dia bagi contoh, kami ini je tulang, macam nak bangkit. Dia lupakah Allah jadi dia dulu macam mana? Macam mana dia dijadikan dulu? Daripada apa? Daripada apa Allah jadikan dia? Okey, sebab tu wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaba. Mereka berkata, a idza mitna, bila kami mati, wa kunna turaba, kami adalah tanah, wa idhaman, menjadi tulang, a inna lamab'utsun, adakah kami dibangkitkan? Dengan penuh angkuh. Okey. Sebab tu Ustaz kata golongan inilah yang menguasai dunia sekarang. Golongan etis, tak percaya akhirat. Yang percaya pun percaya begitu saja, betul tak betul gitu saja. Inna dhunnu illa dhanna. Okey, mereka berkata, tidaklah kami melainkan sangkaan kami. Itu saja. Okey. Sebab tu golongan inilah yang lahirnya sekarang apa? Budak kita masuk di sekolah belajar sejarah jadi sesat. Masuk sekolah belajar sejarah jadi sesat. Sebab apa? Sejarah dia kata apa? Kehidupan manusia bermula daripada apa? Zaman apa? Pertama apa? Paleolitik.
Selepas Paleolitik apa? Mesolitik. Selepas Mesolitik apa? Neolitik. Ajaran ini. Ajaran ini. Ajaran apa? Budak-budak belajarlah. Hafallah budak sekolah kita. Sebab tu kita ni kadang-kadang Rasulullah kata betul akhir zaman ni, wa innahu latunza'u uqulu ahli haz-zaman, sesungguhnya akan dicabut akal ahli zalika zaman, kebanyakan manusia yang hidup pada zaman tersebut. Di sekolah belajarlah. Okey, zaman prasejarah terbahagi kepada 3 peringkat. Pertama, Paleolitik. Ciri-cirinya memungut buah-buahan hutan, memburu binatang. Kemudian Mesolitik ada maju sikit. Kemudian Neolitik mula menetap tinggal di gua-gua. Buktinya penemuan di gua ni di apa di kunak tu? Tingkayu kah? Oh, penempatan awal di Tingkayu. Tak tahulah. Itu apa? Inilah golongan sesat ni lah tu. Kamu tahu tak apa maksud zaman prasejarah? Prasekolah, sebelum sejarah dicatatkan. Sebelum sejarah dicatatkan. Perkataan itu pun perkataan kafir sudah. Perkataan itu pun perkataan kafir sudah. Kita lengkap sejarah kita sebelum manusia di dunia lagi. Apa Allah sebut? وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ kan? وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ قُلْنَا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً إِذْ ظَرْفُ زَمَن ظرف zaman, sejarah zaman, ظرف zaman, إذ yakni wadhkur id, ingatlah sewaktu. Faham tu? Sebab tu wadhkur id zarful zaman mabniun ala sukun, ai wadhkur id, wadhkur, ingatlah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, dan ingatlah detik-detik masa. Itu tu zarful zaman, makna detik-detik masa, sejarah kehidupan, nak bermulanya kehidupan manusia. Tatkala, sewaktu. Allah catat sudah sejarah. Ini prasejarah. Siapa nak jadi bodoh, belajarlah. Allah sebut sebab tu, ulama kata, man arada ilmal awwalin wal akhirin fa'alai bil Quran. Siapa hendakkan ilmu orang terdahulu dan terkemudian, jagalah Quran. Sebab tu Imam Fakhruddin Ar-Razi rahimallah, dia tulis satu, nama dia Mafatihul Ghaib, kunci-kunci ghaib. Tapi ulama tak suka perkataan tu. Dia kata tafsirul kabir, tafsir yang besar. Sehingga ulama kata kullu ilmin fihi illa tafsir. Semua ilmu ada dalam tafsir dia, kecuali ilmu tafsir saja tak ada. Apa maksudnya? Dia bahas masalah semua sekali, sehingga apa? Seolah ilmu tafsir itu tentang ayat-ayat berkaitan tu jadi kecil sudah. Wadah? Okey. Jadi tengok tu, Allah sebut pakai kata id zarf zaman, makna Allah nak cerita sejarah yang telah berlalu. Macam mana? Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Okey. Dan ingatlah tatkala Allah berkata pada malaikat, aku nak menjadikan khalifah di muka bumi, sebelum manusia diciptakan. Okey, kemudian lagi Allah sebut, dia orang pun sebut apa? Zaman Paleolitik, Mesolit apa? Memburu, memungut makanan. Kita tahu kegiatan ekonomi awal manusia. Allah sebut apa? Okey, tadi penciptaan manusia kan? Allah sebut watlu alaihim naba'a bani adam id. Allah sebut apa? watlu alaihim naba'a bani adam bil haqqi id. Allah sebut id. Itu apa? Zarf zaman, sejarah sewaktu. watlu alaihim naba'a bani adam bil haqqi id qarraba qurbana
فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. Dan ingatlah, watlu alaihim, bacalah kepada mereka cerita daripada Allah, cerita sejarah daripada Allah. Quran bukan buku sejarah ya, tapi dia menceritakan sejarah setepat-tepatnya. Watlu alaihim naba abnai bil haq. Generasi manusia pertama di atas muka bumi ini siapa? Nabi Adam bersama anak-anaknya. Watlu alaihim naba abnai adam bil haq. Dan bacalah kepada mereka cerita anak Adam bil haq, dengan benar. Quran cerita, إذ قربا قربانا. إذ ظرف zaman, sejarah, cerita, detik sewaktu mereka mengkorbankan korban. Siapa? Qabil dan Habil. Apa Qabil korbankan? Qabil korbankan kambing yang diternaknya. Apa Habil korbankan kambing. Qabil korbankan apa? Tanaman yang dia tanam. Okey, daripada tafsir ulama ini, korban makna apa mereka usahakan korban. Okey. Jadi sini kita tahu kegiatan ekonomi pertama umat manusia ini pertanian dan peternakan, dan itulah berlangsung sampai sekarang. Sumber utama ekonomi kita pertanian dan peternakan. Sebab apa? Kita memerlukan nasi dan lauk. Kita memerlukan gandum, roti, mesti kena cicah dia. Okey. Nahnu nahtaj ila qut wal idam. Qut makanan asasi yang mengenyangkan, wal idam, mana idam? Lauknya. Nasi, lauknya ikan, lauknya kambing, ayam. Ayam kita ternak, kambing kita ternak, sapi kita ternak. Nasi, padi kita tanam. Pertanian, peternakan. Begitu juga di Eropah pun, di negara barat pun, mereka tanam apa? Ternak kambing, tanam gandum. Gandum dibuat roti, cicah dengan apa? Kambing. Makan dengan kambing, makan dengan sapi. Dua ini, itulah dari dulu sampai sekarang. Tapi tak belajar sejarah. Zaman Paleolitik, mereka hidup dengan apa? Memungut buah-buahan hutan, memburu binatang. Siapa percaya begitu? Kafir tu. Sesat tu percaya begitu. Sesat tu hukum dia. Ini siapa? Kepercayaan etis. Ini yang kata manusia ini mula berevolusi. Daripada apa? Daripada makhluk satu sel macam amoeba tu. Sebelum dia bertukar jadi sel-sel kompleks. Okey, mula-mula amoeba, kemudian jadi ikan. Ikan tu apa? Keluar apa? Yang depan dia tu kan merangkak ke darat. Lama-lama jadi apa? Kejar-kejar binatang naik ke depan tu. Jadi monyet, akhirnya berdiri. Lama-lama jadi manusia. Lepas tu prasejarah ni zaman-zaman awal perubahan monyet kepada manusia. Okey. Sebab tu mudah. Bila pula monyet sekarang nak jadi manusia? Ingatlah, sesat siapa percaya begitu. Politik, sebab tu kita kata kegiatan ekonomi manusia ini dia bergantung kepada apa? Faktor geografi, kedudukan dia. Nabi Ibrahim di Syam. Nabi Ibrahim alaihissalam di mana? Di Syam. Dia tinggal di Syam, Palestin. Okey, apa pekerjaan Nabi Ibrahim? Apa pekerjaan dia? Dia menternak sapi. Allah sebut, "Fama labitha an jaa bi'ijlin hanith." Malaikat datang bertamu ke rumahnya sewaktu nak menghancurkan kaum Nabi Lut alaihissalam. Lut mati sekarang ni. Dia apa? "Fama labitha an jaa bi'ijlin hanith." Dia tak tunggu lama, dia pergi apa? Dia bawa ijlin hanith, daging sapi yang dipanggang. Nabi Hanif ni dia panggang, bukan macam kita panggang. Sebab tu dia kata cara orang Arab panggang.
Dia letak atas batu. Mana api di bawah. Makna api tu tak sentuh direct daging je. Mana orang tak tahu. Orang cakap kalau cara kita bakar ni bahaya. Sebab api asap tu apa? Abu tu terkena terus daging. Tak tahulah dia kata berkarbon ke? Dia kata bahaya tu. Okey, sebab tu dia orang bakar batu tu, api di bawah atas batu tu. Dia hidangkan apa? Dia hidangkan apa? Daging sapi. Dia kerja menternak apa? Sapi. Nabi Ismail alaihissalam kerja apa? Memburu. Jadi takkan nak kata apa? Nah, Nabi Ibrahim hidup zaman Neolitik. Sebab dia menternak sudah, menetap sudah. Nabi Ismail hidup zaman Paleolitik. Sebab apa dia memburu? Sebab Nabi Ismail memburu, di mana tempat tinggal dia? Inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi dhar. Aku tinggalkan daripada keturunanku biwadin ghairi dhi zar'in, sebuah lembah yang tidak boleh ditanam tumbuhan. Zar'in yang tidak ada zar', ladang. Inda baitikal muharram, di sisi rumahmu yang dimuliakan. Makna nak tanam apa? Nak ternak apa situ? Jadi Nabi Ibrahim apa? Nabi Ismail apa? Dia kerja apa? Memburu. Sebab tu Nabi Ismail alaihissalam orang pertama menjinakkan kuda. Okey, Nabi Ismail, sebab tu sampai sekarang kuda Arab memang terkenal, kuda Arab. Nabi Ismail dan juga pakar memanah. Sebab tu urmu ya bani Ismail, memanahlah kamu wahai keturunan Ismail, fa inna abakum kana ramiyan, kerana bapa kamu Ismail itu seorang yang cukup mahir memanah. Itu Rasulullah kata ilmu. Wadah. Jadi sebab tu kita kata, nah sekarang buat lagi dengan apa? Dinosaur, manusia besar-besar. Itu kufur juga tu. Gambaran yang kafir tu. Manusia pertama dikejar dinosaur. Ingat ya? Sewaktu Nabi Adam alaihi salam turun, binatang telah sedia ada. Harimau yang ada sekarang, itulah harimau semenjak zaman Nabi Adam lagi. Burung ciak yang ada sekarang, itulah burung ciak semenjak Nabi Adam lagi. Cicak yang ada sekarang, itulah keturunan cicak semenjak Nabi Adam lagi. Sebab Allah sebut apa? وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ وَمَا مِن دَابَّةٍ. Tidak ada dabbah, binatang yang melata di atas muka bumi ini. Gajah kah? Harimau kah? Singa kah? Biawak kah? Wala ta'irin yatiru bijanayhi, dan juga burung yang terbang dengan kedua sayapnya. Okey. Burung kah, kelawar kah, rama-rama kah? Illa umamun amsalukum, melainkan mereka umat seperti kamu, berasal daripada seekor rama-rama jantan, seekor rama-rama betina. Bukan telur ini dulu. Ayam dulu ke telur dulu? Ayam dulu. Ayam dulu ke telur dulu? Ayam dulu. Jawapan dia ayam dulu. Sebab Allah sebut illa umamun amsalukum. Ini tanya, mana dulu? Telur dulu ke ayam dulu? Ayam dulu. Sebab Allah sebut illa umamun amsalukum. Allah ciptakan Adam, baru ciptakan zuriat dia. Malaikat umat seperti kamu, Allah ciptakan daripada asal seekor ayam jantan, seekor ayam betina, seekor harimau jantan, seekor harimau betina, seekor cicak jantan, seekor cicak betina. Okey. Sebab apa? Ingat waktu Nabi Adam Allah sebut apa dalam Quran? Gagak. Sebab tu apabila dia bunuh apa? Apabila Qabil membunuh Habil, Allah sebut apa? Dia bunuh, dia tak tahu nak buat macam mana. Dia bunuh Habil. Allah sebut apa? Faba'athallahu ghuraban yabhathu fil ard
liyuriyahu kaifa yuwari sawatihima. Allah pun utuskan ghurab. Allah utuskan ghurab. Allah hantar gagak. Allah hantar gagak. 2 ekor gagak bergaduh, mati seekor gagak. Yang hidup ni dikorek lubang, dia tanam gagak yang mati. Dia apa tu? Wa ana akuna mithla hadzal ghurab fa uwari sawata akhi. Adakah aku lemah untuk menjadi seperti gagak ini? Aku korek lubang tutup mayat saudaraku. Jadi kita tanam mayat sekarang, siapa guru kita? Kita tanam kebumikan mayat sekarang ni, siapa guru kita? Gagak. Gagak guru kita. Allah sebut faba'atsallahu ghuraba. Allah utuskan gagak. Ini apa? Nah, buatlah dalam terutama apa? Media kesayangan mereka National Geographic. Noh, macam kelawar ada apa? Lama-lama terbang jadi burung apa? Dia buat filem lagi. Apa Jurassic Park kah? Itu semua cerita sesat semua tu. Cuma sekarang orang tanya. Okey, ingat ya? Binatang yang ada sekarang itulah ada pada zaman Nabi Adam. Cuma orang tanya, Ustaz, kalau begitu dinosaur wujud tak wujud? Okey, ramai saintis buktikan dinosaur ini hanyalah propaganda media. Antara kepala dia, dajjalnya, mana dajjal kecilnya, National Geographic. Sebab apa? Satu kajian yang dia buat tunjuk apa? Dia panggil apa? Artifak tu. Artifak dia panggil. Dia kata, nah, kepala yang panjang tu sebenarnya kepala zirafah. Badan dia ambil badan badak sumbu. Kemudian dicampur dengan ekor ekor buaya. Jadi nampaklah nama T-Rex kah, tersedur lah semua macam-macam tu. Okey, dia kata apa? Pembuktian sains itu hanyalah sekadar khayalan semata-mata. Letaklah nama T-Rex ini hidup apa? Bertelur. Ini T-Rex ini, itulah T-Rex itulah berevolusi menjadi harimau dan singa sekarang. Carnivore. Ya. Kemudian yang makan rumput tu, yang tinggi tu, itulah berevolusi menjadi zirafah dengan apa? Dengan kuda. Sebab mereka percaya apa? Allah sebut, "Wa ma yuhlikuna illa dah." Kami tidak dihancurkan oleh masa. Ini golongan ni. Okey, sebab tu yang dibuktikan itu hanya rekaan semata-mata. Kita umat Islam wajib beriktikad. Nabi Adam bersama Nabi Adam manusia pertama di muka bumi ini, dan bersamanya binatang-binatang pokok-pokok yang kita tengok hari ini. Illa umamun amsalukum, mereka umat seperti kamu. Allah sebut, ma farratna fil kitabi min syai'. Kami tidak abaikan sedikit pun di kitab ini. Semua kami terangkan. Allah sebut. Faham tu? Itu jangan percaya tu ya. Siapa percaya, kafir tu. Sebab berarti dia mengingkari Quran. Faham tu? Sebab tu nanti kalau begitu Ustaz, ada tak ada zaman dinosaur ni? Okey. Contohlah kita kata, kalaulah betul ada. Kalaulah betul ada. Sebab apa? Kita kata kalaulah betul ada, dia zaman jauh sebelum zaman Nabi Adam. Sebab bumi pun Allah sebut. Asalnya macam mana? Awalam yaral ladzina kafaru wa anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Tidakkah orang yang ingkar kepada Allah melihat? Kana as-samawati wal kana ratqa. Asalnya langit itu ratqa, bumi ratqa. Mana ratqa? Nanti kita belajar bab fasakh nikah, ratqun, ar-rutqa. Maknanya bumi ini dia jadi padat, dia tak boleh keluarkan tumbuhan. Langit begitu juga, dia tak turunkan hujan. Asalnya semuanya kering. Tidak satu tumbuhan tumbuh. Allah sebut, kanas awalam yaral ladzina kafaru wa anna as-samawati wal arda kana ratqan fafataqnahuma fi surah Hafiz, suratul Anbiya, fi suratul Anbiya. Kanas sama, langit tidak turun hujan, bumi tak tumbuhkan tumbuhan. Fafataqnahuma, kemudian kami pecahkan dia. Makna langit dia turunkan hujan, makna daripada awan turun hujan, bumi keluarkan
tumbuhan. Itulah akidah kita. Faham tak? Bukan akidah kita apa? Paleolitik. Janganlah kita dibodoh-bodohkan. Kadang ustaz kita mengapalah buku sejarah masih kekal benda ni. Dalam sains pun tak terima teori Darwin tu kan. Dalam sains pun bukan ada apa ajar tu teori Darwin tu. Manusia berasal daripada apa? Beruk, asalnya amoeba. Tapi di buku sejarah ada lagi sekarang kan? Ada ke tu? Soleh ada ke? Ada lagi benda sesat tu. Itulah kesiannya di sekolah apa? Manusia pada beruk. Balik rumah kembarku buaya. Masuk hutan gajah tu nenek tu. Nah. Nenek dia gajah. Nenek dia gajah. Tak boleh sebut gajah tu, sebut nenek. Oh no, ada taik nenek apa ni? Noh, nenek berak tengah jalan. Jangan sebut gajah, sebut nenek. Nah, nenek dia gajah. Nah, saudaranya buaya. Asalnya beruk. Kita nak kata apa ni? Sebab Allah sebut apa? Wa qalu law kunna nasma'. Mereka berkata sekiranya kami mendengar ayat-ayat Allah Quran. Kami dengar hadis-hadis Rasulullah. Au naqil, ataupun kami gunakan akal. Akal kita ni. Logik tak logik? Apa bagi terima semua? Apa bagi terima semua? Itulah taklid, at-taqlidul a'ma, taklid buta. Ikut buta tuli. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqil ma kunna fi ashabis sa'ir. Tidaklah kami menjadi penghuni neraka yang sa'ir, yang nyala. Nas ada, akal kita boleh fikirkan. Nah. Ayo masuk hutan, jangan sebut gajah ya, sebut nenek. Hui nah, bila pula nenek aku tu. Nenek ni agak gajah, saudaranya buaya. Keturunan dia belajar di sekolah daripada apa? Monyet, beruk. Okey. Jadi inilah golongan wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'utsun. Mereka berkata, a idza kunna, bila kami kunna turaba, menjadi tanah, wa idhaman, menjadi tu tulang-tulang yang hancur, a inna lamab'utsun. Nampak istifham ni bab kita buat istifhamu istingkari. Istifham tanya, tapi tanya yang mengingkari. Sebab tu tanda soal dalam nahwu ni, kadang-kadang soal itu tunjuk mereka ingkar, kadang tunjuk untuk memberi galakan. Allah sebut, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Hal adullukum, tidakkah aku tunjukkan pada kamu? Itu tanda soal, tapi litashwiq, untuk menarik minat kita. Kita panggil istifham litashwiq. Ini istifham lil ingkar. Al istifham al ingkari. Untuk ingkar. Okey. Wallahu taala alam. Benar, kita tengok banyak soalan ni. Okey. Apakah maksud solat tahajud? Allah sebut wa minal laili fatahajjad. Wa minal laili fatahajjad bi amni. Wa minal laili fatahajjad. Ayo. Wa minal laili fatahajjad bi albihi. Wa minal laili fatahajjad bi. Wa minal laili fatahajjad bihi nafitan laka asa ayyabaka rabbuka maqama mahmuda. Wa minal laili fatahajjad bi. Maka daripada sebagian malam fatahajjad. Apa makna tahajjud? Apa makna tahajjud? Tahajjud, ingat perkataan tahajud ini tarkul hujud, meninggalkan tidur lil ibadah, untuk solat. Makna solat tahajud ni solat yang kita lakukan setelah wa minal lail, malam, bukan siang tak pakai tahajud siang. Allah sebut wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Dan daripada malam fatahajjad, kau bertahajudlah. Tinggalkan tarkul hujud, tinggalkan tidur. Untuk apa? Nafilatan, melakukan ibadat sunat. Solat itu kita panggil solat tahajud. Biarpun solat tu kita buat solat hajat, solat taubat, solat apa? Solat tasbih, solat witir, semua dia dipanggil tahajud. Sebab kita lakukan setelah apa? Ataupun solat sunat mutlak, 2 rakaat. Itu semua kita panggil solat tahajud. Sebab kita lakukan setelah kita bangun tidur.
Sebab tu tahajud ni kalau kita baca betul-betul, dia bukan solat yang khusus. Allah sebut apa? Wa minal laili fatahajjad bi nafilah, melakukan ibadat sunat. Tapi bukan bangun tengok bola ya. Itu bodoh tu, bangun tengah malam susah nak bangun. Bangun-bangun tidur tengok bola. Tengok apa? Tengok bola saja. Susah nak bangun tu bangun tengok bola. Sebab tu alladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Orang daripada lagwi, benda sia-sia dia berpaling. Tengok bola tengah malam. Petang-petang main cukuplah apa? Ini sanggup bangun tengah malam tengok bola. Orang bangun nak tahajud. Sebab apa? Sayangnya orang tak tahu Ustaz. Ruginya orang menjadikan tengah malamnya. Sebab apa? Idza madha sulusil awali yanzilu tabarak ila sama'id dunya. Apabila berlalunya 1/3 malam, turunnya Allah turun kali ini. Maksudnya turunnya malaikat Allah. Tandanya apa? Malaikat 1/3 malam turunnya malaikat rahmat. Tanda dia apa? Tandanya kadang-kadang kita dengar bunyi ayam berkokok. Sebab Allah sebut, idza sami'tum siyadikati fas'alullaha min fadlih. Apabila kamu mendengar bunyi kokokkan ayam, mintalah kurniaan Allah. Fa innaha ra'at malaikah, karena dia melihat malaikat. Jam 11 malam tiba-tiba dengar ayam berkokok. Noh, ayam ni mengigau bersabung ni. Bukan dia mengigau bersabung, dia tengok malaikat sedang tu turun. Noh, gila bersabung ayam ni sampai malam-malam pun mengigau bersabung. Bukan dia mengigau, dia melihat malaikat. Makna waktu itu waktu cukup mahal. Tiba-tiba bangun tengok bola. Okey. Nah Ustaz, jangan keras sangat Pak Ustaz. Ialah kita cari kehidupan terbaik. Nah takkan tengok bola pun tak boleh Ustaz. Sayang, bukan sayang. Waktu tu waktu yang cukup Pak. Sayang pun waktu tu. Sebab apa? Fayaqulu. Malaikat bawa firman Allah, Anal Malik. Akulah raja. Akulah raja. Anal Malik. Mal ladzi yastaghfirni fa aghfirlah. Siapakah memohon keampunan aku ampun untuk dia? Manil ladzi yas'aluni fa'tiyah. Siapakah memohon sesuatu pada aku akan kurnia padanya. Manil ladzi yad'uni fa astajib lah. Siapakah yang berdoa kepada aku, nescaya aku makbulkan doanya. Waktu yang cukup berharga. Tak apalah Ustaz, aku tahajud dulu jam bola 2 pagi. Aku start tahajud jam 1 pagi. Iyalah. Okey, jadi kita waktu tu waktu yang cukup mahal. Faham tu? Jadi tahajud ni apa? Makna tarkulhu hujud. Tapi kalau kita solat sepanjang malam selepas Isya sampai subuh, seperti Sayyidina Osman pernah dia Allahu Akbar selepas Isya, dia baca surah Al-Mu'minun sampai ayat afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Adakah kamu menyangka kami menjadikan hidup kamu sia-sia begitu saja, sedangkan kamu tak dibalikkan kepada kami? Dia tak dilimbas sampai ke subuh. Ayat tu saya ulang. Okey, wadah? Jadi kalau kita tak tidur, dia panggil apa? Qiyamul lail saja. Tapi kalau kita tidur dulu, dia panggil tahajud. Jelas ya? Okey. Apakah seorang hamba itu dikira munafik apabila merasa solat itu berat? Bukan, munafik, beriman. Tapi belum sampai taraf khasyi'. Sebab Allah sebut, wasta'inu bis-sabri was-salah wa inna lakabiratun illa 'alal khashi'in. Minta pertolongan pada Allah bis-sabri, dengan kesabaran dan salat. Wa inna, dan sungguh hal ni balik pada salat. Wa innaha, sungguh salat itu lakabiratun, besar, berat, illa 'alal khashi'in, melainkan orang yang sampai peringkat khusyuk. Macam Rasulullah sebut, arihna biha ya Bilal. Rehatlah jiwa kami dengannya, dengan solat, wahai Bilal. Sebab orang yang khusyuk ini, dia merasa tenang hatinya dengan solat. Dia ringan dengan solat. Tapi kalau belum kita ni belum martabat tu, nah baru nak tidur apa, masuk sudah zuhur. Nah, Allah. Nah, bunyi lagi sudah. Baru nak tidur. Okay. Sebab kita belum sampai makam tu. Okey. Ini apa ni? Apa paling ustaz dengan komen pu tentang corona? Apa benda ni? Tak faham saya. Yang semalam ni? Okey.
amalan ilmu dipelajari melekat. Macam mana kita nak ingat ilmu kita lekat? Allah sebut apa? Okey. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Takutlah kepada Allah, Allah akan ajar kamu. Sebab tu ulama sebut man. Okey, katakan ulama. Okey, Ustaz pernah dengar kata ni? Dia kata man amila bima alima aw rasulullah ilman bima la ya'lam. Sesiapa man amila bima, siapa? Ustaz dengar pada Syekh Ustaz ni. Ini Ustaz dengar pada Syekh Ustaz. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwa kepada Allah, Allah akan ajar kamu. Sebab tu man amila, Syekh Ustaz sebut dulu. Man amila, siapa dia beramal bima alima, dengan apa yang dia tahu. Dia tahu kelebihan solat apa? Kelebihan solat berjemaah, jaga solat berjemaah. Dia tahu kelebihan solat apa? Qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, dia jaga. Man amila bima alima, siapa beramal dengan apa yang dia tahu. Awrasallahu ilman, Allah akan wariskan pada ilmu bima la ilm, sesuatu dia tak tahu. Allah campakkan kepahaman dalam diri dia. Okey. Mana ilmu ni? Amal, kemudian apa? Kemudian sampaikan. Mesti sampaikan. Sebab kalau kita mengajar, secara automatik kita mengukuhkan ilmu kita. Nak bagi ilmu melekat, setelah belajar, jangan baru belajar nak mengajar terus. Belajar dulu. Sebab apa? Tafaqahu qabla an tu'alimu. Faqih dulu agama sebelum kamu mengajar orang lain. Okey. Tanaman pokok atas kubur berzikir. Bolehkah ditanam pokok atas kubur ya? Gitu soalan dia. Okey. Betulkah kalau kita tanam pokok atas kubur dia akan berzikir dan memberi kebaikan pada ahli kubur tersebut? Seperti hadis Rasulullah beliau kubur dia berhenti mencucuk lepah ke kubur. Okey. Betulkah kita tanam pokok di kubur? Jadi masalah tanam pokok di kuburan ini, ingat ya, ulama berselisih pendapat. Bukan masalah wahabi, bukan wahabi ya, tak kaitan tu. Masalah tanam pokok di kubur ini ulama berselisih pendapat. Di mana sandaran asal hadisnya? Hadis ni. Sebab Rasulullah dia limpas kawasan perkuburan, tiba-tiba dia kata apa? Mereka berdua ni diazab. Satu diazab sebab apa? Lam yastabrik minal baul, dia tak jaga kencingnya. Satu lagi apa? Yamshi bin namimah, dia berjalan, dia bawa apa? Namimah, mulut cerita apa? Namimah ni dia bawa cerita pada orang lain. Apa ni? Kau cerita orang Ayub ah? Kau tahu kan? Basir kata Rasulullah ni berkurap. Kau cerita orang ya? Okey, nanti sampai apa? Ni Rasulullah aku cerita kau ya, tapi jangan aku musuh Basir lah. Basir kata tu berkurap. Itu namimah sebab dia bawa keburukan pada orang lain. Jadi Rasulullah dia ambil perpah tamar, yashuqqu syaqqain, dia belah dua, dia pacak. Di kubur tadi. Kemudian dia sebut okey, la'allahu yukhaffif anhuma ma lam yaybasa. Moga-moga dua-dua apa? Jari di nakhlah kita panggil apa ni? Apa jari kita panggil apa lah? Pelepah. Pelepah kurma ini meringankan azab mereka berdua malam yai basa, selagi mana dia tak kering. Okey. Satu, itu hadis dia. Itu asal hukum, adakah boleh kita tanam pokok di kuburan. Okey. Di sini hadis ni, satu ulama kata, dia kata itu hanya khususiah Rasulullah. Khusus untuk Rasulullah. Sebab apa? Berkat tangan Rasulullah diringankan azab. Dia kata khusus untuk Rasulullah. Jadi dia kata tak disunatkan kita pacak itu, tak disunatkan. Sebab itu khusus untuk Rasulullah. Sebab ulama sebut begitu. Binatang apa sikit? No. Semut kah? Okey. Wadah. Dia kata khusus untuk Rasulullah. Okey. Satu lagi. Dia kata tak, bukan khusus Rasulullah. Sebab apa dia sebut? Rasul sebut malam yai basa.
selagi mana dia tak kering. Makna malam yaibas, selagi mana tak kering, makna dia ada ilah di situ. Ada sebab hukum situ. Dia tak kering. Makna tak kering dia hidup. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih. Tidak satu melainkan mereka bertasbih kepada Allah. Jadi dia selagi mana dia segar, dia bertasbih kepada Allah. Jadi sebab tu nanti dalam kitab Iqnaq nanti bab jenazah nanti kita masuk wa yusannu, disunatkan. Kita meletakkan benda daun-daun yang segar. Macam pelepah keras sawit ke di kuburan, letak begitu. Kita sebut sunat dia letakkan. Sebab apa? Sebab dia berzikir. Faham tu? Sebab dia berzikir, letak saja. Bukan tanam pokok. Okey. Jelas? Satu kata khusus Rasulullah, satu pun sunnah juga untuk kita ambil benda-benda macam bunga macam daun-daun yang masih segar, macam daun kelapa kan, sebab dia lama nak dia lama nak kering kan. Daun kelapa lama nak kering kan, kita letak di kubur. Sebab lama nak kering. Kita ambil sunnah tadi. Itu sebut lagi kena sunat. Okey. Selesai masalah tu? Okey. Jadi sekarang persoalan sekarang, letak itu dalam mazhab kita boleh. Kita letak bunga-bunga segar, daun-daun segar boleh. Sekarang apa hukum tanam pokok di kuburan? Kalau yang pertama tadi memang tak boleh sudah, bid'ah. Sebab apa? Sebab kubur bukan diwakafkan untuk tanam pokok. Kubur diwakafkan untuk tanam manusia. Okey, daripada awal memang tak boleh sudah. Tapi yang kedua ni kita tapi sebab apa? Biarpun tanam pokok, tapi untuk balik manfaatnya binatang apa? Di mana dia masuk ya? Okey. Jadi biarpun untuk manfaat apa? Biarpun untuk bukan tanam pokok, tapi balik untuk manfaat mayat. Okey. Setengah sebab tu dalam mazhab Syafi'i dia kata dalam Iqnaq disebut hanya sunat kita letak daun. Tapi sekarang boleh tak boleh tanam pokok? Setengah kata tak boleh sebab Rasulullah bukan tanam, dia hanya pacakkan selaginya belum kering. Setengah kata tak boleh. Sebab apa? Macam tadi juga. Kubur tadi bukan diwakafkan untuk tanam pokok. Imran, gorong sini. Gatal Ustaz sini. Sini. Okey. Okey, gorong saya. Okey, wadih. Okey, faham tu? Yakfi. Okey, dia hanya untuk apa? Tanam manusia, bukan tanam pokok. Boleh hanya pacak saja. Tapi setengah kata harus. Ingat ya? Setengah kata harus tanam pokok. Sebab apa? Supaya ilat tadi, pokok tadi bertasbih pada Allah. Tapi yang ingat ya, kalau siapa nak pegang pendapat ni, harus tanam pokok. Bukan sunat, bukan apa, harus saja ya. Okey, harus tanam pokok, syarat dia. Jangan pergi tanam pokok pokok nangka, pokok mangga, musangki, pokok bulian pergi tanam begitu. Sebab apa? Pokok-pokok tersebut yu'zil mayit. Nah, boleh tanam pokok. Nah, nanti kubur bapak aku pergi tanam. Nah, pokok terap. Sebab arwah bapak aku suka makan terap. Dia kata tak boleh itu. Sebab jadi apa? Satu tadyiqun, menyusahkan orang lain nak tanam lagi. Kemudian dia kata yu'zil mayit, sebab dia menyakitkan mayat. Kasrul azim mayit ka kasri mayitan. Kasrul azim mayit ka kasri hayyan. Mematahkan tulang mayat seperti mematahkan tulang waktu dia hidup. Dia kata kalau kita tanam pokok begitu, pokok apa tanam? Nah, pergi beli bibit, pergi nursery. Nah, cari bibit musangking. Sebab apa? Bapak aku sebelum mati mengidam nak makan musangking, tak sebab aku beli. Sekarang aku tanam di kubur dia. Nah, dia tak boleh pokok tu. Sebab apa? Pokok tadi akar dia akan sampai mana? Nah, dia akan sampai memang lebat buahnya. Sebab apa? Bajarnya perut bapaknya. Korek-korek akar melekar sudah. Di matanya, telinganya, tak boleh. Kalau nak tanam, kalau nak pegang kata harus ni, tanam pokok bunga-bunga yang akar dia tak sampai ke bawah. Faham tu? Ini untuk orang yang membenarkan. Tapi kalau ustaz warak, tak payahlah kita tanam. Sebab kubur tu bukan milik kita, tapi diwakafkan. Faham tu?
Kita peganglah saja macam kita dalam ikhlas tu disunatkan apa? Kita letakkan benda-benda yang rutaban, benda-benda yang segar, cukup tu. Nak tanam pokok, tapi kalau sahabat pegang tak ada masalah ya. Sebab ini dia kata yajuzul ghursul asjar, harus. Tapi dengan syarat pokok tadi bukan menyakitkan mayat. Tanam pokok bulian. Sebab apa? Mahal harganya. Bapak aku dulu penjual apa? Papan bulian. Mana bulian dia cari? Ambil dia? Bukan bidi, orang lain. Okey, wadah? Jelas ya? Jadi kalau siapa nak pegang, jangan ya tanam pokok macam bunga-bunga kecil-kecil tu, tanamlah. Itu untuk pendapat yang mengharuskan. Sebab benda ni benar khilaf. Lagi apa kalau orang nak guna kubur tadi, mudah dicabut. Wadah? Dalam tengah salat fikiran kam baqiyah. Ayo fikir dia. Lasalahnya nanti ni. Dalam tengah salat fikiran selalu terfikir hal dunia. Soalannya macam mana cara untuk menghilangkan fikiran dunia? Kita belajar hari itu. Sebab tu dalam tasawuf dia kata apa? Ingat kita bahas sebut itu. Khas tu makna tu. Babu as-salatu imanuddin. Ini soalan ni panjang. Tapi begini ya, ingat ya. La yuktab min salatil abdi illa ma aqila minha. Tidak ditulis daripada pahala solat seorang hamba melainkan ma'aqila minha, apa yang dia berakal padanya. Maknanya dia sedar apa dia buat. Ingat ya? Okey, satu. Yang kedua, khusyuk dalam solat ini selain daripada takbiratul ihram, selain daripada takbiratul ihram ataupun niat, hukum dia sunat. Pada pendapat hampir keseluruhan ulama, kecuali siapa? Imam Ghazali, dia kata wajib. Wajib. Ulama kata tak. Khusyuk dalam solat ni selain daripada apa? Selain daripada takbiratul ihram, makna waktu kita Allahu Akbar, kita sedang solat zuhur, itu wajib. Makna tidak sah sebab kalau tidak ada niat. Selain pada tu waktu Fatihah hukum dia sunat. Sebab dia kata apa? Kalaulah kita wajib, alamat tak sah semualah solat kita. Betul kan? Kadang-kadang bukan saja tak salat, salam pun astaghfirullah. Punyalah khusyuk yang terlampau sampai tahu khusyuk. Astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi. Okey. Sebab apa? Sebab benda ini apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak beratkan malaikat kita mampu. Sebab tu Rasul sebut. Sebab penyakit ni dah datang. Sebab tu Rasulullah sebut sampai sekarang kita tak khusyuk, sampai kita lupa bilangan salat. Sebab tu Rasul sebut idza shalla ahdukum falam yadri kam shalla salasan al-arba'ah falyubni ala mastayqana thumma yasjud sajdataini. Apabila kamu solat sebab tak khusyuk, 3 ke 4 dia. Kalau jadi imam menggelabah sudah ni. 3 ke 4 dia. Falyabni ala mastayqana. Kalau 3 ke 4 kira 3. Kalau 2 ke 3 kira 2. Kemudian setelah tadi summa sujud sajdataini, kemudian dia sujud 2 kali sujud sebelum dia bagi salam. Okey. Fa in shalla khamsa, kalau dia solat jadi 5 rakaat. Okey. Syafaqna, dia jadi pelengkap. 2 sujud tadi pelengkap kepada solatnya. Wa in shalla tamaman kana targhimil syaitan. Kalau dia solat sempurna, itu apa? Targhimil syaitan, untuk penghinaan syaitan.
Nah, kau kacau aku sampai aku tak ingat apa. Rakaat apa tak ingat. Aku hina kau. Faham tu? Daripada hadis ni lah ulama sebut hukum khusyuk ni sunat dan dia merupakan darjat dalam solat. Jadi nak khusyuk macam mana? Nak khusyuk apa? Kena jaga hati. Sebab tu Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Memiliki hari pembahasan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Minta puji Pak Imam ni bah. Hilang sudah khusyuk. Cepat-cepat balik-balik. Sebab hati kita dia jadi liar. Faham tu? Sebab tu benda ni bah kita kena mujahadah. Sebab tu siapa yang sampai maqam khusyuk, kita hanya mampu khusyuk bah. Sekarang betul. Kita khusyuk bah. Khusyuk dalam perbuatan. Sebab tu perbuatan wajib khusyuk. Tak boleh sambil solat, sambil minum air. Sambil apa? Nah, sambil solat depan perkara tepi sikit kau. Kena khusyuk solat, sujud semua. Tapi itu boleh kita jaga. Kita mampu. Daripada bergerak lebih pada 3 kali perbuatan luar biasa, kita boleh jaga. Tapi hati kita susah. Sebab tu itu makam yang tertinggi. Jadi macam mana akan berusaha ingat Allah. Kalau faham Quran bagus. Kalau tak faham, ingatlah kita sedang berhadapan pada Allah. Lupa, cuba ingat balik. Lupa, ingat balik. Sebab tu dia akan sentiasa datang. Faham tu? Jangan risau tu. Okey, cuma kita sentiasa bermujahadah. Sebab Allah sebut doa supaya Allah jadikan khusyuk. Sebab tu doa kita Allah, ya Allah, janganlah kau ambil kami balik sebelum kami benar-benar khusyuk pada Engkau, ya Allah. Allahumma amin. Kita minta Allah jangan diambil balik kita. Hakikat sebenarnya kita benar-benar khusyuk kepada Allah. Okey. Jadi ingat itu jadi itu khusyuk ni makam dalam solat. Dia makam yang tertinggi. Sebab Allah sebut illa 'alal khashi'in. Sebab tu Rasulullah juga kemuncak khusyuknya sampai apa? Sampai dia sendiri pun terlupa bilangan solat dia. Sebab apa? Dia lupa sampai solat dia. Dia telah bermunajat kepada Allah. Okey. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil waj'alna lil muttaqina imama. اللهم فقهنا في الدين وعلم التأويل. اللهم علم كتابك وسنة نبيك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.